Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan 2 akan membentangkan tajuk Filosofi for children. Kumpulan kami terdiri daripada 5 orang ahli, Nur Atikah Liana, Nur Syuhada, Nur Farhana, Nur Atikah dan Nur Amira. Filosofi berasal daripada bahasa Greek yang terbahagi kepada dua suku kata. Philo bermaksud cinta dan Sophia bermaksud hikmah. Jika digabungkan, ia membawa maksud hikmah atau kebenaran. Filosofi of Children atau Fasafah Kanak-kanak P4C merupakan satu program yang diperkenalkan oleh pendidik dari Amerika Syarikat iaitu Matthew Littman dan rakan-rakannya. Ia diperkenalkan pada tahun 1970-an. Tujuan Fasafah diperkenalkan untuk memberi ruang kepada kanak-kanak menyuarakan pendapat, berfikir lebih mendalam serta memberi dorongan berfikir lebih bertamadun dan berfaksafah Filosofi uh, for Children uh, atau kita panggil sebagai Filosofi for Children diakses oleh Profesor Matthew Lippman pada era 1970-an uh, yang bertujuan untuk uh, melahirkan generasi-generasi yang berfikiran uh, kreatif kreatif kolaboratif dan juga inventif dalam kalangan kanak-kanak. Akan tetapi, uh, piece work ini diilhamkan daripada um uh, refleksi pengajaran uh, beliau terhadap pelajar-pelajar di universiti. Jadi, piece ini dia berasaskan beberapa teori yang terdapat um dalam falsafah uh, pendidikan. Antaranya yang pertama adalah pedagogism John uh, Dewey uh, yang kedua adalah teori perkembangan kognitif left by yang ketiga adalah community inquiry dan yang keempat adalah uh, force iaitu kreatif kritis, kolaboratif dan MKN. Uh, yang pertama adalah Pragmatism John Dewey uh, Profesor Lipman ni dia dipengaruhi oleh Falsafah uh, Pragmatism Dewey um, yang menekankan pengajaran melalui pengalaman dan penyelesaian masalah secara aktif. Dan yang kedua, uh, teori perkembangan kognitif dari Lev Vygotsky uh, mengambil kira pandangan uh, mengenai peranan interaksi sosial dalam perkembangan kognitif kanak-kanak. Dan yang ketiga adalah teori community of inquiry. Uh, ia merupakan um, uh, parti di mana pelajar dan guru Bersama-sama uh, Meneroka dan dan Membincangkan soalan-soalan uh, Falsafah dalam suasana Yang terbuka dan juga saling Menghormati dan yang terakhir Adalah uh, Falsi uh, Ataupun pemikiran kreatif Kreatif, kolaboratif dan juga Peduli ini, dia menekankan uh, Empat aspek utama Iaitu uh, pemikiran Kreatif dalam menilai dan Menganalisis idea secara logik yang kedua menghasilkan uh, idea dan penyelesaian baru mengikut pemikiran kreatif ketiga pemikiran kolaboratif iaitu bekerjasama dalam membina idea bersama dan yang keempat pemikiran berdedi adalah menghargai dan menghormati pandangan orang lain Matlamat dan tujuan P4C Philosophy for Children berdasarkan artikel Muhammad Kaziman Abdul Wahab, Hafizah Zulkifli dan Khadijah Abdul Razak adalah menggalakkan pemikiran secara kritikal oleh kanak-kanak. Kanak-kanak juga boleh berfikir secara kreatif dalam melakukan sesuatu perkara. Mereka dapat meningkatkan keyakinan diri serta meningkatkan pencapaian akademik dan akhirnya P4C ada tujuan ataupun matlamat khusus untuk mengukuhkan rasa ingin tahu pelajar yang mempunyai inquiry. Untuk hasil kajian lepas, kajian ini lebih ke arah pembangunan pemikiran kritik dan kemahiran sosial dalam kalangan kanak-kanak. Hasil kajian lepas juga turut menyumbang kepada perkembangan kanak-kanak dari segi emosi dan nilai moral dalam diri mereka. Selain itu, tujuan kajian ini dilakukan adalah untuk memupuk kebolehan kognitif dan kecerdasan emosi membantu kanak-kanak untuk berfikir lebih rasional menggalakkan pembentukan kepribadian kanak-kanak seperti berdaya saing dan bersifat kreatif Untuk metodologi kajian pula kami menggunakan kaedah kualitatif iaitu kajian dari artikel dan bahan berilmiah yang berkaitan yang diterbitkan antara tahun 2020 hingga tahun 2024. Data sekunder pula seperti kerasan akhbar atau sumber akademik yang ada kesahihannya dan buku ilmiah yang berkaitan dengan Philosophy of Children. Pemilihan sumber ini dilakukan secara terperinci bagi memastikan kesahihannya dan kepercayaan sumber maklumat yang digunakan dalam kajian ini. Baiklah, seterusnya saya akan menerangkan bahagian kumpulan sasaran. Terdapat enam kumpulan sasaran berdasarkan filosofi for children. Yang pertama adalah untuk kanak-kanak peringkat prasekolah. Yang kedua adalah untuk uh, murid sekolah rendah 7 tahun hingga 12 tahun, yang ketiga adalah murid sekolah menengah iaitu 13 hingga 17 tahun. Keempat adalah pelajar di institusi institusi pengajian tinggi. Yang kelima adalah golongan pendidik dan guru dan yang terakhir kanak-kanak berkeperluan khas. Okey, seterusnya bagi pelaksanaan program ataupun aplikasi P4C ataupun Philosophy for Children adalah berdasarkan kajian lepas tulisan Nurul Sakina Aziz dan Hafizah Zulkifli 2021. Terdapat tiga pelaksanaan pedagogi pedagogi hikmah iaitu pertama fasa pembacaan. Fasa pembacaan ni ialah murid-murid lebih fokus kepada sesuatu perkara pembacaan sesuatu perkara untuk menafsir maksud yang tersirat bagi setiap ayat dan akhirnya Menyiasat sama ada pendapat mereka betul berkenai perkara tersebut Dan akhirnya melahirkan pemikiran yang ber, ber, berfokus Dan bahan yang digunakan adalah buku sebagai bahan rangsangan. Fasa yang kedua adalah fasa pertanyaan Pelajar memilih soalan yang ingin dibincangkan Dan mewujudkan ruang dialog di antara mereka ataupun bersama guru Dan akhirnya melahirkan pembincangan yang mendalam Dan seterusnya adalah fasa pembincangan Bahasa pembincangan ini adalah mencari jawapan dan penjelasan yang menimbulkan pendapat yang berbeza Serta melahirkan teknik berfaksafah yang dilatih dan diaplikasikan Ini melalui teknik ini, teknik uh, berbincang dan berdebat ini Mengajar murid agar lebih beradab dan menunggu giliran untuk mendapat pendapat masing-masing Untuk memberi pendapat masing-masing Seterusnya untuk lima tema aplikasi ni saya akan terangkan satu dan dua iaitu tema satu berpusatkan pelajar guru-guru uh, membuat pengajaran lebih berpusatkan pelajar memberi tumpuan kepada pelajar tu untuk men mengetahui masalah yang pelajar alami dan menyelesaikan masalah tersebut. Seterusnya untuk aktiviti pembelajaran abad ke-21 PAK21 ini lebih kepada pem uh, pembelajaran masa kini Contohnya adalah gallery walk, quiz online seperti Kahoot dan serta pertandingan. Sekian terima kasih. Okey baik, sekarang saya akan membincangkan kelebihan dan kekurangan program yang pertama berpusatkan pelajar. Uh, antara kelebihan uh, pembelajaran berpusatkan pelajar adalah pelajar menjadi lebih yakin apabila mereka diberi ruang untuk menyuarakan pendapat atau idea uh, tanpa rasa takut. Uh, tetapi uh, kesukaran kepada guru untuk uh, memberi perhatian kepada semua pelajar terutamanya dalam kelas yang besar yang mempunyai jumlah pelajar yang ramai yang kedua pembelajaran abad ke-21 uh, di mana pembelajaran ini uh, menggalakkan lagi pelajar menggabungkan pelbagai kemahiran seperti perkenaan teknologi Uh, komunikasi berkesan dan kreativiti. Uh, tetapi kekurangan uh, yang uh, dihadapi uh, adalah memerlukan uh, satu program itu memerlukan jangka masa yang panjang untuk melaksanakan bagi menghasilkan sebuah program uh, dan pembelajaran yang efektif. Yang terakhir adalah pembelajaran uh, kolaboratif Uh, antara kelebihannya adalah membolehkan pelajar berinteraksi, bertukar idea dan menghargai perspektif berbeza, iaitu daripada pelajar lainlah. Uh, tetapi kekurangannya adalah terdapat kemungkinan dominasi pelajar tertentu dalam kumpulan yang uh, boleh menyekat uh, suara ahli lain. Implikasi filosofi for children untuk pendidikan. Dari aspek pedagogi, dalam model pengajaran tradisional, guru dianggap sebagai sumber ilmu tunggal dan murid hanya mendengar atau menghafal apa yang diajar. Tetapi, P4C menjadikan guru sebagai pembimbing atau fasilitator dalam proses pembelajaran yang membantu murid berfikir secara kritis. P4C juga membantu murid mengembangkan kemahiran komunikasi mereka dalam menyatakan pendapat dengan jelas, mendengar secara aktif serta mengendalikan perbincangan secara berhemah. Selain itu, dari segi kurikulum, P4C mencadangkan agar pendidikan tidak hanya tertumpu kepada penguasaan fakta dan kemahiran teknikal. Sebaliknya, juga membuka ruang kepada murid untuk meneroka nilai moral, etika dan falsafah pendidikan. Sebagai contoh, guru subjek Bahasa Melayu boleh mengajak murid menganalisis nilai persahabatan dan hormat-menghormati dalam kandungan cerpen atau novel yang dibaca oleh mereka. Dengan cara ini, murid bukan sahaja menguasai ilmu tetapi juga menghayati nilai-nilai yang membentuk sahsiah mereka. Akhir sekali, B4C mencadangkan satu penilaian yang holistik dijalankan. Guru tidak menilai murid berdasarkan jawapan yang betul dan salah sahaja seperti pendekatan penilaian tradisional. Murid dinilai bukan hanya pada hasil akhir tetapi menekankan bagaimana murid berfikir, berhujah dan berkomunikasi semasa proses pembelajaran berlangsung. Penilaian ini uh, membantu guru mengenal pasti tahap perkembangan pemikiran murid yang merangkumi cara mereka membuat refleksi terhadap sesuatu isu. Sebagai kesimpulan, uh, pendekatan filosofi for children merupakan satu inovasi pedagogi yang signifikan dalam dunia pendidikan moden uh, serta pendidikan ini sesuai untuk uh, pelbagai golongan termasuklah kanak-kanak prasekolah, uh, sekolah rendah dan sekolah menengah. Dengan pelaksanaan yang menyeluruh, uh, latihan guru yang berterusan sokong dan sokongan bahan pembelajaran yang sesuai, saya yakin P4C berpotensi untuk membentuk generasi yang bukan sahaja cemerlang dari segi akademik tetapi uh, juga matang dari segi pemikiran, etika dan bertanggungjawab terhadap masyarakat. Itu sahaja dari kumpulan kami. Terima kasih.